Okay guys, tutup lah nama. Ha, ni kita ada baju pun. Kita nak buat scene. Buka. Oh nice. Satu pasang kan? Dua. Oh lama. Satu. Jesse ke? Ui. Oh. Ni tulisan China. Oh. Quality menswear. Oh t-shirt. Lagi satu. Suar. Ui. Tengok bag dia. Memang nampak dengan paduan lah original. Oh dia punya ni. Oh. Nice. Memang custard lah. Baik tu. Quality men's wear. Size L. Suar size L. Jogger pants. Not bad. Brother. Okay, this is another one. Oh ni sih lain macam ni. Oh ni kena ambil puding. Tak boleh pecah. Ada bubble pad. Pegang-pegang lah. Oh. Alah pakaian tapi sih macam ni. Okay, unboxing. Okay. Nike. You must do it. Macam jam lah. Yeah. Oh, stocking. Power lah. Eh, dia beli sekali satu ada 5 pieces lah. Boleh pilih tak? Satu keping ke? Set. Ni adalah jacket. Oh, jacket. Rod. Oh, potato apa potato? Yeah. Okay, naik. Tak apa, tak nampak muka. Naik. Jacket eh. Yeah. Belakang-belakang. Tulis potato. Potato. Bawah sikit. Oh, okay, potato. Smart eh. Oh, kerja malam sejuk.